Alhamdulillah kembali dalam Assalamualaikum Kita ada satu topik yang menarik Untuk kita sama-sama Cakna ambil peduli Dan untuk kita sama-sama menjaga Kesihatan kita InsyaAllah Dengan topik kita Tangani ketagihan gula yang mana kita tahu kat Malaysia ni memang banyak makanan, minuman, semua yang banyak yang berasaskan gula, yang berusukan gula, letak gula banyak pun ada. Yang orang kata yang menyebabkan ketagihan untuk setiap orang kata, seseorang yang nakkan makanan tu. Untuk craving, makanan ni sedap, makanan ni sedap. Yang ni kita nak kongsikan yang mana memang kita, memang sukar lah kalau untuk rakyat Malaysia sendiri mengelak untuk mendapatkan makanan-makanan yang bergula ni. Insyaallah kita nak uh, teruskan dengan perkongsian kita. Kita akan bersama dengan uh, Dr. Aizuniza Abdullah, pakar perunding perubatan kesihatan awam sektor pencegahan dan kawalan penyakit tidak berjangkit, bahagian kawalan penyakit Kementerian Kesihatan Malaysia. Assalamualaikum Dr. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih bersama kami Dr. pagi ni. Insyaallah. Doktor ya. ya. Dr. yang mana kita memang tahu kalau sesuatu yang berlebihan tu memang tak elok dalam Islam pun kalau ambil sesuatu yang berlebihan memang akan mendatangkan kemudaratan kan. Ya. Uh, tapi kalau kita lihat uh, seperti yang saya cakap tadi, kat ya. Malaysia ni memang susah nak mengelak daripada makanan ataupun minuman yang bergula. Ya. Mungkin secara mukadimah doktor boleh kongsikan uh, kepada masyarakat kita di luar sana dan juga kepada saya sendiri bagaimana tahap kesihatan penduduk-penduduk Malaysia ni. Okay, terima kasih banyak-banyak kepada sahabat kita. Oleh ya. berkaitan dengan gula yang kita akan bercakap pada hari ini adalah sangat-sangat membimbang keadaan kesihatan negara kita Malaysia. So kalau kita lihat berdasarkan kepada kajian ya kesihatan yang mobiliti kesihatan kebangsaan yang telah dikeluarkan pada 2023 menunjukkan masyarakat Malaysia ni kalau satu daripada enam mempunyai masalah diabetes, genci manis, ya dan juga kalau kita dapati pula a uh, mereka ni yang mempunyai masalah kencing manis ni diabetes ni mm -hmm. 84% ni dalam kalangan uh, golongan ni orang muda daripada oh. peringkat tu dan mereka juga tidak mengetahui yang bahawa mereka ini dia, dia, masalah uh, diabetes ni ya ini sangat-sangat membimbangkanlah lah yeah. golongan-golongan muda ni ha ya uh, antara umur yang 18 tahun ke 39 tahun ya jadi uh, selain daripada itu juga uh, kita lihat juga masalah hypertension di kalangan rakyat Malaysia juga satu daripada gila ya rakyat Malaysia mempunyai masalah hypertension ya. Ya. Jadi uh, ini pun uh, antara masalah utama dan juga masalah kolesterol yang tinggi ya dan juga uh, yang terbaru ini juga yang kita uh, yang kita alert lampau alert sangat uh, penduduk Malaysia juga satu daripada penduduk, separuh penduduk Malaysia ini mempunyai masalah uh, obes over, overweight, overweight. Uh, jadi bila kita lihat statistik ataupun kajian yang menunjukkan ini jadi kita semua kena alert lah ya semua so, masyarakat Malaysia semua individu uh, setiap individu kena perlu uh, orang kata bagaimana uh, mana tak tahu tu ya. kena ambil kena tahu ah ha, cakna kan diri pergi buat saringan untuk mengetahui uh, parameter klinikal uh, hmm. bagaimanakah gula kita tahap uh, kolesterol kita hmm. eh. dan bila mereka yang BMI ataupun yang berat badan lebih daripada 25 ni kan ataupun yang uh, very obese uh, obes tu hmm. supaya dia dapat eh uh, cakna untuk bagaimanakah dia untuk mengurangkan uh, risiko kesihatan itu dari segi aspek keseluruhannya. lah yes, uh, jadi kita yang saya yang saya ingin uh, ada kata emphasize kan penekanan mm. golongan orang muda lah sekarang mm. ni ya uh, sampai tak tahu sendiri uh, pun ah, ada tak tahu <laughs> sendiri yang mm. dia orang ada masalah kesihatan uh, sebenarnya bermakna kepada mereka hmm. di luar sana tu walaupun hmm. rasa macam tak ada apa-apa hmm. uh, tapi kena juga pergi buat medical check up ya kena pergi buat medical check up supaya kita dapat tahu apa sebenarnya yang jadi pada badan kita ni. Ya, betul, oh, betul, betul. Masya-Allah. Dan kalau kita lihat juga, Dr, ya. kalau setakat gula tu kalau kita cakap gula, eh tapi uh, saya ambil gula yang berbeza, lain jenis oh, lain. Ya. Sebab kita tengok memang ada gula putih, ada gula perang. Ya. Sekarang ni ada orang cakap uh, stevia pengganti gula sebagai ya. contoh ya. Ya. kan. Ya. Ya. Mungkin doktor boleh kongsikan antara jenis-jenis uh, apa yang berbeza ni ataupun bagaimana cara tindak balas kepada badan manusia ni. Okey, sebenarnya uh, kalau kita kata gula, mm -mm. kita akan rasa apa? Manis. manis. Ya. Yeah. <laughs> so bila gula ni tak kisahlah gula apa yang kita ambil, kita akan rasa manis yeah. dan itu adalah itulah kita kemakan dia gula kan. Uh -huh. Jadi bila gula kita panggil gula ni Uh, jadi dia ada berbagai jenis gula ada gula ringkas ya kita mm. panggil a uh, sprootos daripada buah-buahan ya glukos uh -huh. ya galaktos kan uh, jadi ada gula yang uh, kompleks disakaride semua ada yang jenis ada terbentuk daripada dua macam sukros galaktos mm. kan jadi uh, dan juga ada gula-gula yang dihasilkan secara proses uh, mm -hmm. penghasilan melalui uh, Uh, untuk menjadikan bahan-bahan sebagai pengganti, pengganti. Uh, manis macam gula perang, gula pulin uh -huh. semua. Okay. Tapi apa-apapun fungsi gula ini adalah untuk uh, digunakan sebagai untuk menghasilkan tenaga sebab dia terbit uh, gula ni dalam badan kita bila masuk dalam badan kita kita of course ia akan um, hormon uh, daripada pankreas kita uh -huh. akan merembeskan hormon insulin untuk kalau berlebihan gula ni tidak digunakan akan disimpan dia oh, akan okay. uh, disimpan ya. Yeah. Jadi bila dia simpan dalam bentuk glycogen atau dalam bentuk fat. Jadi kalau pertambahan gula yang banyak dalam hmm. badan kita akan menyebabkan pengumpulan uh, uh, lemak kan yeah. hmm. uh, terutamanya di pinggang ya. Yeah. Jadi uh, itulah uh, bila kita ambil banyak ambil banyak lagi so gula, uh, kita punya insulin yang dirembeskan oleh pancreas ni akan dihasilkan untuk membantu kita take up. the desain untuk take up dia punya uh, gula untuk ditukarkan, disimpan macam itulah. Uh, tapi apabila uh, yang seperti mana tadi Olaz mention uh, sebutkan tadi, bila proses ini kenapa boleh terjadinya penyakit sebab tadi kita tahu gula gula yeah. untuk menghasilkan tenaga tapi gula ni juga boleh kita dapati daripada makanan-makanan mungkin -makanan. kita panggil gula tersembunyi yeah. kita tak perasan bahawa kita makan makan nasi makan roti makan mie pasta semua dia ada gula dia akan dia akan tukar jadi gula juga yeah. uh, macam tu dan juga makanan tersembunyi yang lain yang kita rasa kita tak sedar kita sedar oh bestnya tengok donat yeah. atau kuih-kuih yang mana-mana Tuh, sebenarnya gula tinggi. Contoh ataupun satu lagi makanan yang kita rasa orang ramai mesti kalau panas-panas Suka makan apa cendol le, eh? enam <tuk> <6 tuk> sudut teh gula dalam tu banyak dalam tu. Aishabah. Ya, jadi jadi uh, kita rasa macam oh kita makan uh, gula yang gula yang betul kita minum hmm. makan kan hmm. uh, ambil ini gula yang tersembunyi dalam sos kadang ada yang manis-manis semua -manis, hmm. manis. Manis. So kita ambil gula dari itulah yang kita kena uh, orang kata nak a uh, kongsikan ilmu ni kepada semua masyarakat di luar supaya dia faham uh, gula tu manis dan gula tu tak boleh ambil lebih-lebih hmm. nanti dia efek kita punya organ dalam badan kita. Okay. kalau uh. tak cukup pula macam mana? Uh, Misal kalau... kata kalau kita makan uh, memang kita makan uh, yang orang kata apa yang tak jenis yang tak ambil minum air kosong je ke contoh nak terlalu menjaga sampaikan pengambilan gula tu tak cukup. Ada ke? Saya rasa macam tak ada. Tak juga. ada. Saya rasa kita alhamdulillah, alhamdulillah alhamdulillah kita punya rakyat Malaysia ni, our culture, uh -huh. makanan tu satu benda yang insya-Allah adahlah. Ah okay. insya-Allah ada. Dan kalau kita tak ambil gula dalam bentuk minuman pun uh -huh. kita ambil gula dalam bentuk makanan. Makanan. dan. kata contoh donat ke apa a buah ke kuih keria ke uh -huh. yeah. yang buah-buahan manis dari segi fructose ke semua kan. So kita ambil insya-Allah kita rasa tak ada kecuali kalau mereka yang mempunyai masalah diabetes yang dah tersahkan diabetes memanglah kalau gula rendah tu kita tengok kita check kita check darah kita gula tu rendah hmm. jadi kita kenalah makan uh, a uh, ambil lah macam ambil gula-gula ke untuk hmm. cepatkan balik uh, betulkan balik kita punya gula kita yang rendah tu hmm. itu untuk orang diabetes lah. tapi kalau untuk kita Yalah, normal tiba -tiba ni insyaallah regulate regulate hormon kita dah berfungsi dengan optimumnya untuk mengawal tapi cuma certain time kalau kita terlebih uh, terlebih, mengguna, terlebih menggunakan terlebih uh, menggunakan uh, hormon ini uh, terlebih jadi dia akan menjadi efek lah Penat kot agaknya kan okay. Kita punya organ kita Untuk oh, ni untuk Yang jadi hypo-hypo uh, hypo. Okay Yang jadi hypo-hypo tu eh oh. Okay Yang jadi hypo-hypo tu Kalau In terms of Pesakit diabetes lah Oh okay uh, kita baik Kita bila Tanda-tanda Bila dia dapat hypo Tanda-tanda uh, Bila dia dapat hyper uh, Hypo tu Bila kita rasa sweating Berpeluh uh, Lepas tu kita rasa Berketar macam tu kita rasa Macam confused uh -huh. Kan uh, So macam Rasa lapar sangat Macam rasa pening uh. So that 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 one yang kita kena tengok jugalah. Ha. okey Bagaimana pula dengan pengambilan misalnya kalau makanan memang makanan ambil makan macam biasa tapi pengambilan buah-buahan ni buah-buahan ah. gula daripada buah-buahan ni yang pengambilan buah-buahan yang banyak lah orang kata kan uh, yeah. bagaimana yeah. dengan gula yang terdapat dalam buah-buahan uh, a ya I macam mean, so kita kita fructose tadi uh. tu kan okey kalau dari segi uh, kita pun ada elemen yang kita ajar kepada uh, semua masyarakat tentang suku-suku separuh makanannya dalam mm -hmm. uh, pinggan plate uh, tu yeah. kan portion nasi berapa uh, dua hidangan uh, sayur mm -hmm. uh, tiga hidangan uh, tinggi dengan sayur buah. buah so kita dah ada dah portion-portion oh, yang kita tunjuk dalam pinggan yang sihat tersebut. Hmm. Jadi daripada situ pun kita boleh macam setiap kali uh, setiap kali kita makan satu macam uh, satu hari kita dah kira dah berapa sajian yang kita makan uh, buah-buahan tiga sajian itu dah mencukupilah untuk satu hari uh, kalau tiga tiga kali makan kita dah hmm. ada portion ikut suku Suku-suku yang utama itulah. Jadi, ka, tapi kita tak boleh juga. Ambil buah ni kata, bagus, sihat. Tapi kita pun tak boleh ambil berlebihan. Sebab tak boleh dia juga. Ada kalori dia, okay. kan. Ada... Ada dia punya uh, kandungan gula yang hmm. yang boleh menyebabkan uh, efek yang tidak baik juga terhadap kesihatan tubuh badan kita lah sebenarnya. Hmm, bermakna masih ada hmm. juga orang kata apa pengawalan tu kan kawalan kawalan. Jadi ada juga, juga yeah. walaupun buah sekalipun. Uh, kan? Walaupun buah kata kalau nak uh, suka durian takkan yeah. makan durian sampai satu biji kan oh, betul satu juga. satu ulas tu dah berapa <laughs> kalori okay. ya kita kita kena kira dengan kandungan gulanya. Jadi kena berhati hatilah orang kata kena moderate uh, consumption of the food tu lah mengikut saranan. Okey, yeah. baik. Yeah. Selepas ni kita nak tahu juga uh, berkenaan dengan ketagihan uh, gula ataupun masalah ketagihan je ya, daripada ataupun kesan-kesan akibat pengambilan gula yang berlebihan ni insyaallah selepas ni mungkin uh, doktor kita nak bagi berhenti berhalus dulu seketika kita nak ambil nafas dulu tenang-tenang kita jumpa selepas ni teruskan bersama kami insyaallah dalam assalamualaikum Kembali dalam Assalamualaikum. Kita teruskan perkongsian kita masih lagi dengan topik tangani ketagihan gula masih lagi bersama dengan Dr. Aizuniza Abdullah, pakar perunding kesihatan kita bersama dengan kita. Uh, tadi kita dah kongsikan berkenaan dengan apa itu gula, jenis-jenis gula, antara lain yang boleh jadi uh, orang kata apa? akibat salah faham kita terhadap gula ni sendiri. Dan doktor mungkin uh, ada sedikit lah yang sebelum yang belum kita sentuh tentang cara kita mengawal pengambilan gula kita. Adakah betul ini ini terutama kepada anak-anak muda lah orang kata kan trend dia cara sekarang ni betul kita makan makan yang sama cuma pengambilan air tu mungkin dikurangkan gula ataupun dia hanya ambil air kosong saja betul ke? Oh okey. Actually uh, untuk mengawal a uh, kira berat badan mengawal mengawal gula, gula, gula so sebenarnya kalau kita kaitkan gula tu mesti of course dengan masalah uh, berat badan. Yeah. Lah, kan uh, uh, jadi kita nak kawal nak turunkan berat badan, lah, sebenarnya boleh ke dengan cara minum air yeah. banyak kan jadi kalau kita lihat faktor untuk mengurangkan berat badan ni uh, banyak perkara yang kita kena lihatlah Buka, setakat uh, bagus satu mm -hmm. inisiatif yang baik kalau kita tidak mengambil gula mm -hmm. kurang mengambil gula mm -hmm. dan of course portion makanan kita pun penting sebab okay. kita kena faham konsep uh, untuk uh, menjaga keseluruhan aspek keseluruhan badan ni uh, gula tu adalah salah satu uh, adalah satu perkara yang sekarang ni dalam masyarakat Malaysia yang perlu sangat kita kena jaga supaya pengurangan tu di mana dia sarankan oleh WHO supaya kita tak mengambil gula tu lebih daripada 10 sudu teh oh. uh, Lebih daripada 10 sudu teh ya itu untuk sehari bagi uh, program untuk sehari. Okay. Uh, jadi kalau kita bayangkan ya uh, oleh ya, kalau kita ambil satu air minuman tin ya yang berkarbonat mm. ada sampai 8 sudu teh mm. ada 6 sudu 6 sudu teh di mana kalangan okay. uh, kalangan remaja kita banyak terpedaya banyak ya. sangat suka sangat minum-minum ya. macam tu kan Betul. jadi uh, jadi perkara tersebut juga a uh, dari segi aspek keseluruhan kita kena penurunan berat badan tu 6 bulan kena lebih kurang dalam 5% uh, 10% lah hmm. jadi kita kena setakat minum air saja uh, tak cukup tapi kita kena ada exercise jugalah no, exercise uh, nah. kena exercise juga, juga supaya membantu kita uh, dapat orang kata uh, kawalan dari segi berat badan kita tu uh, insya Allah, nak mencapai lah hmm. untuk capai Bermakna yang terbaik. Bermakna kita kena orang kata menggerakkan metabolisme badan. Ya, betul. <laughs> betul. Itu dia. Ya. <laughs> yeah. <Hey, D> <laughs> kenapa sebenarnya kita craving dekat gula ni? Orang kata memang uh, ada juga di luar sana tu yang mana mereka dalam sehari tu mesti minum air berkarbonat. Tak boleh tak ada. Ha, kalau sehari tu tak ada tu susah dia jadi macam tak keruan. Kadang-kadang bila berhenti ambil gula, sehari tu dia minum air kosong aja makan pun makan sikit-sikit aje dia jadi macam menggigil lah, ha, jadi peluh-peluh lah. Macam dia mesti sehari tu pagi kena ada, malam kena ada. Okay. Nah, kenapa? Okey. Sebenarnya kalau kita lihat uh, pengambilan gula ni sebab dia manis mm. dan dia sedap. Of course eh kalau kita makan aiskrim, makan kek saya happy tak? Happy. <laughs> okay. So so, yeah. Yeah. Uh, kita kan rasa saya happy. Jadi sistem dalam otak kita pun yeah. Dia ada sistem reward sebenarnya. Dopamin. Uh, nah, dopamin yeah. kan? Pengeluaran dopamin kan? Jadi bila kita dah ambil uh, uh, amount gula dan kita diajak otak kita oh satu ganjaran, okay kita pun next nak nak lebih, <laughs> nak lebih, lebih. nak okay. lebih. Jadi kita rasa craving nak, yeah, nak, nak, yeah, yeah. nak. Jadi jadi perkara tersebut uh, untuk mengatasi memang perkara ini berlaku. Mm -hmm. Jadi untuk mengatasinya kita kena ada uh, kekuatan kekuatan diri dalaman kita untuk mengatakan tidak ataupun pada peringkat awal kurangkan. Hmm. Jadi itulah kita tadi seterusnya uh, perkara ini memang berlaku lah. Misalnya kita reward sistem, mesolimbik sistem dalam otak kita memang uh, menyebabkan kita rasa ketagihan tu boleh berlaku kita nak gula lebih dan dia kata nak nak lebih-lebih-lebih tapi of course lah kalau kita dah kita nak tapi kita uh, adapt dengan situasi yang orang kata exercise mm -hmm. kita ada pembakaran lemak apa yang kita masuk kita uh, input tu jangan berlebihan okay. daripada kita, kena lebih daripada output supaya jangan kita masuk macam botol yeah, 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 yeah. tu masuk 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 <laughs> penuh tak ya, tapi tak ada lah. kita tak ada keluarkan ah, tak boleh lah macam tu okay. ah. tapi macam mana pula misalnya kata kalau ada um, mereka dah tahu uh, Yelah ini orang kata apa um uh, better late than never <laughs> bila dah tahu mm. dapat tahu misalnya kata contoh dah ada apa obes mm. uh, ataupun mm. dah ada uh, kencing lah misalnya mm. katakan contohlah mm -hmm. tapi mereka nak perlu kontrol uh, nak mengurangkan tu tak boleh berhenti tiba-tiba mm. nanti mereka jadi macam oh. lain berbeza memang actually, tak boleh tiba-tiba <laughs> kita drop gula macam tu uh, actually tak InsyaAllah Kita Yang penting Semangat tu kena ada okay, kita, ya? kita dah tahu Kita hmm. ada masalah kesihatan kan okay. So macam kata Kalau Once we dah dapat Masalah Overweight uh, Obesity uh, uh, uh. Ditambah pula dengan Ada dah Kita kesan dapat penyakit diabetes uh, uh. Ya. Jadi Of course Kita punya Kita dah kena makan ubat yeah. ya, Dah makan ubat Tapi Uh, ada yang stages of, untuk diabetes tu, ada untuk pre diabetes, pre yeah, yeah. diabetes kan. Uh, jadi sebelum uh, dalam kalawalan, kalau peringkat awal lagi pre diabetes yang kita dah dapat tahu, uh, uh. jadi kita boleh kontrol. Okay, kita kena kurangkan gula boleh, kita kurangkan gula. Uh. Tapi dengan cara kita, uh, contohnya segi uh, bila kita makan tu craving kita kurang uh, dengan cara pemikiran kita mungkin uh, secara Uh, uh, kita ambil fiber minum air okay, banyak okay. apa tu uh, mungkin kita uh, Cara meditasi juga jadi hmm. kita boleh buat benda tu tapi uh, mungkin ada certain benda tu kita minta bantuan daripada profesional okay. uh, untuk hmm. bantu kita tapi of course lah bila you dah craving You dah dapat obese. Mm -mm. Uh, you punya ukur lilit pinggang dah melebihi mm -mm. 100. <laughs> Metabolic problem tu mesti dah, biasa dah ada lah okay. sebenarnya. Uh, macam tu. Bermakna mesti uh. berkala jugalah. Ha, boleh tak lah. boleh, tak boleh. Tiba-tiba, drastik <laughs> lah. Maknanya, eh? oh, boleh lah. Tapi kita kena dengan cara tadi makan. Okay. Uh, Saya rasa mungkin cip menikmati makanan tu dengan sepenuhnya. Okay. Pemilihan makanan. Semua everything tu ada dalam kita punya uh, dalam apa urusan uh, tindakan kita untuk menangani uh, masalah, masalah KD ini KD juga, juga. ya baik uh, doktor KKM dah pun mengambil uh, banyak pendekatan ya. untuk mengukuhkan lagi langkah-langkah uh, untuk membendung masalah ya. uh, orang kata apa uh, pengawalan terhadap pengambilan gula ni uh, perang terhadap gula katanya war on sugar Uh, mungkin doktor boleh kongsikan apa sebenarnya uh, objektif kempen ini jalankan dan juga apa yang ingin dituju dan ke mana sasarannya? okey actually uh, pelan memerangi uh, sugar, sugar ni war mm on -hmm. sugar ni adalah satu uh, inisiatif uh, kerajaanlah kementerian kesihatanlah mm -hmm. sebab kita lihat seperti mana yang kita ketahui tadi mm -hmm. uh, dari segi beban penyakit tidak berjangkit dari segi diabetes ni uh, uh, the hypertension ha uh, hyper cholesterol tinggi kolesterol dan yeah. juga penyakit jantung ni mm -hmm. uh, menyebabkan uh, apa kata masalah utama dalam negara kita jadi elemen war white sugar adalah salah satu salah, salah satu perkara yang kita nak advocate dan kita mm -hmm. nak memberitahu kepada community uh, luasnya uh -huh. supaya uh, pengambilan uh, gula tu dapat dikurangkan ya mm -hmm. dapat dikurangkan dan juga penglibatan daripada agensi-agensi lain juga adalah a uh, uh, memainkan peranan penting dalam kita white sugar dari segi industri dan segi Uh, monitoring sistem kita pemantauan kita semualah. Mm -hmm. Of course a uh, war and sugar juga kita ada tagline yang kita mm -hmm. gunakan adalah uh, satu sudu teh ya, dah cukup kurang lebih baik tiada terbaik. Ah uh, bagaimanapun peringkat komuniti a uh, kesihatan ya, uh, volunteer kita ada juga satu program untuk uh, suri rumah uh, di rumah-rumah kita kata cabaran kospen kurangkan gula. Mm -hmm. Kasih kurang kau kau dia kata Wah, kasi, kura -kura. adalah strategi uh, okay. untuk menterjemahkan informasi kurang gula sebagai amalan harian ke arah perubahan tingkah laku yang berterusan dalam kalangan masyarakat ini antara antara perkara yang yang kita buat dan banyak lagi juga strategi dan langkah-langkah yang kita dari masa ke semasa kita mm -hmm. akan tambah baiklah sebenarnya. Mm hmm. Ya. Yeah. Dan dan mungkin ada sedikit masa yang berbaki, doktor, mm -hmm. seruan kepada masyarakat di luar sana uh, secara kesimpulannya selain daripada kita mengurangkan gula dalam makanan juga minuman, apa pentingnya untuk menjaga ataupun mengamalkan gaya hidup yang seimbang. Ya, yeah, insya-Allah. So, sebenarnya uh, saya sebagailah mewakili kesihatan mm -hmm kesihatan ni kan so kita nak menyerulah kepada semua masyarakat supaya uh, mengamalkan uh, gaya hidup sihat kurangkan pengambilan gula kita kena ada semangat orang kata dalaman yang kuat untuk hmm. menangani uh, supaya kita tidak tergoda dengan viral-viral yeah. minuman <laughs> viral. makanan yang sangat-sangat menguja kita. Yeah, betul. Sangat-sangat menguja. Saya faham terutamanya kalangan anak-anak orang muda mm. sebab you all ni orang muda, you mm. kena jaga kesihatan baik-baik sebab nanti kata kalau you dah dapat sakit macam mana nak kerja produktiviti akan <laughs> Productivity effect. Yeah, Jadi dengan itu juga saya harapkan juga lebihkan kepada senyuman eh manis pada senyuman bukan pada makanan dan minuman ya ha, itu itu dia ha, kena jaga kesihatan kita kena ambil chartna kena ambil tau kena ambil kira kena buat uh, orang kata apa uh, sentiasa medical check uh, up ya secara berkala ya. insyaallah ya. kita ucapkan jutaan terima kasih kepada Dr Aizuniza Abdullah pakar perunding kesihatan Kementerian uh, Kesihatan Malaysia pada kali ini uh, bersama dengan kita insyaallah dengan topik kita tangani tagihan gula, kurangkan gula dalam minuman dan makanan, lebihkan manis dalam senyuman ya. itu baik, terima kasih sekali lagi Doktor ya. dan kepada anda teruskan bersama kami, insyaAllah kita jumpa lagi selepas ini, berhenti berehat seketika